ada buat sikit-sikit pertandingan hari ni. Ha, Pak bagi tahulah. Sporting tak abang pokok senang? Sporting. Ha. Boleh menari tak? Boleh. Oh, madu. Boleh menyanyi tak? Boleh. Ha. Eh, kalau nak tahu eh, apa Harry ada kat sini kat belakang? Ah, dah dah, siapa nak jumpa apa dah belakang. Eh, apa bukan bagi suka-suka nanti kalau mana apa Harry kata berpuas hati ya. Berpuas hati. Lagi kami nak buat pertandingan pada jantan-jantan yang sado. Siapa boleh angkat so? Ha, lepas tu ada satu lagi. Satu lagi. Dekat belah kanan stage ni ada baju apa Harry yang keluaran terbaru. Mana-mana peminat apa Harry yang datang? Nanti apa Harry show 20 berapa eh? Apa 29 apa show nanti dia. Ni abang ni baju apa ni? Ramai duk tanya Facebook nak beli tamat mana? Beli tamat mana? Ha ni duk ada depan mata. Ha, siapa yang datang pakai baju apa masa 29 ni? Ha, ada dapat free gift. Style. Apa ada nak bagi free gift kan? Ada. Ni bukan free gift lah. Tu? Free kiss. Free kiss kita. Boy apa free gift? Baru. Ha, betul tak? Tak. Tak. Cah cakaplah sikit Cah, ekor cantik malam ni ha. Oh. Ha, Cah hari ni make up lain. Bulu ni dia tak jadi. Seronok dia nak tepi. You know. Make up Yuna terus. Abang-abang sayang-sayang ke belakang tu mai lah kat dia. Ah, mai lah. Lepas-lepas. Kosong. Mai nak tempat dia. Dah sini. Dekat-dekat dengan kita pun tak kira. Malu yang tak segar tau. Kita orang pun tengah macam botol ni. Cah, ma. Buang kat hak tu. Apa soal buah dia suruh jantan pula. Abang-abang tu main lah dekat roket sikit, mana tahu kita ada jodoh. Ah, cakap pasal cari jodoh eh. Dah bagi tahu orang datang sini nak cari jodoh. Pak umur 79. Cah, berapa Cah? Dan umur baru 1. Nak 99 lagi 1, 1 ni. Ni Cah, apa rahsia hang ni? Nampak comel malam ni, hang makan apa? Hang makan ayam tumpai kau? Dan makan joring. Joring tu dia rupu campur dengan sambal belacan, campur dengan apa? Ikan bilis. Bukan ikan bilis. Ikan bilis. Haa, tu dah. Goreng. Cili api. Yo. Dah masuk plastisin sikit lah. Oh, cantik tau, Cah. Cantik tau. Oh, jamu perapat. Cah dia tak pakai bedak lah muka. Dia pakai apa ni, penampak dinding tu, putih tu. Saya kita nak buat pertandingan apa? Pertandingan menari. Dengan pertandingan. Pada jantan-jantan. Abang ni cengih tengok itu. Eh, tapi tak apa, I like. Bang, ini menari tau. Geram tengok janggul. Eh, suara cakap. Cakap. Apa maksudnya apa? Oh, Abang Harry lepas belakang tua. Kalau Pak Mangga, jom kita nyanyi. Sambil-sambil kita nak cek jodoh tu. Dan ini kemayan. Bagi kemayan. Bagi elok muka. Mana jadi dia tak bawa kemian? Dia tak bawa. Tak bawa. Oh, kena ambil kemian. Bukan ambil ubat nyamuk. Okey.